Hai, apa khabar semua? Assalamualaikum. Dan kalau nak tahu apa saya nak masak ni, kepada kita tengok bahan-bahan ni, menu apa yang saya nak buat. Hari ni sebenarnya saya nak buat homemade burger. Maklumlah, semua nak buat sendiri dah sekarang eh. Kita makan aja kat rumah. Kalau boleh buat sendiri, lagi orang kata sedap dan boleh kita share ramai-ramai anak-beranak. Taklah belanja mahal sangat. Dan mari kita perhatikan apakah bahan-bahan yang diperlukan. Daging cincang, telur, sos cili, lada sular, garam, sos lian pering, oats yang dikisar, bawang yang telah pun dicincang. Sekarang ni kita satukan semua bahan. Kita ada garam, lada sular, sos LNP atau lian pering ya. Kita ada sos cili. Biar dia rata. Lalu kita masukkan bawang. Bawang yang kita cincang halus ya. Kita gaul lagi. Seterusnya saya masukkan oats. Oats yang telah pun kita kisar. Kisar halus atau roll oats ya. Kita gunakan. Dan kita gaul rata. Oats ni sebenarnya boleh orang kata melekatkan daging tadilah. Dan juga untuk bagi rasa kita punya burger tu crispy. Dan seterusnya kita masukkan telur. Kita gaul rata. Bila dah rata, boleh kita ambil anggaran dalam 150 ataupun 200 gram. Boleh kita bentukkan bulat dan kita tekan di atas kertas yang telah kita letakkan di atas loyang. Dan boleh kita letakkan atas dulang pembakar yang telah pun dilapikkan dengan kertas. Kita boleh bentukkan di bulat. Sekarang ni saya akan bentukkan burger menggunakan acuannya ya. Sebenarnya kita ada acuan yang kita boleh bentukkan supaya ianya sama dia punya shape eh. Yang tadi tu saya guna freehand. Tapi sebenarnya kalau tak ada lah bahan ni, biasa kita beli bubur yang container disposable yang bulat tu, boleh je kita letakkan burger di dalamnya dan kita tekan dengan container yang satu lagi padat untuk kita dapat bentuk yang bulat. Di sini saya bentukkan. Kita tekan dia untuk dapatkan bulat. Dan seterusnya kita keluarkan. Sekarang ni kita bekukan. Bila dah beku, boleh kita masak. Ini dia burger yang telah kita bekukan tadi. Dan sekarang ni saya nak goreng dia. Thank you.
Okey, saya akan sapu butter ataupun margarine ya. Sekarang ni saya akan letakkan salad. Boleh kita letakkan timun, tomato. Boleh kita letakkan burger di atasnya. Kita letakkan cheese. Juga sos. Akhir sekali, kita tutupkan dengan roti. Ha, tu dia. Burger dah siap pun ya. Dah boleh makan dah. Aduh, malam-malam kalau dah siap roti, dah siap buat burger. Orang kata patty dia tu kan, alangkah mudahnya. Kita boleh terus buat goreng burger dan orang kata lapiskan dengan sayuran dan juga cheese. Dah boleh makan sebagai dinner ataupun breakfast. Jadi jangan lupa bagi mereka yang ingin mencuba, please subscribe YouTube channel saya, Cooking with Lady Zai, dan tekan butang loceng.